baca Portal 3. Tengok, kalau anda tak pasti, tengok macam mana caranya. Okey, sebentar itu antara rekod masa kebangsaan. Rekod masa kebangsaan yang harus anda semua pecahkan adalah milik Sheikh Iqmo tu daripada Perlis. Di dalam kategori kelas 41cc Pro Drag, berjaya mencetakkan masa 6.431. Sheikh Iqmo tu 6.431. Itu di lane kanan dengan catatan masa 6.939. Mana lane kiri 7.502. Okey, masih ada yang belum melakukan ujian masa bagi kategori ABC dan D. Oh, ini double R bang eh. Double R ni. Ha. Double R juga jarang-jarang kita dalam bukan drag race ini. Last time kalau salah saya di Gulim, kita ada RR. Dan ini juga salah seorang pelumba Gulim. Ya bang? Dia pun ada juga kat Gulim. Adakah beliau yang di Gulim? Salah satunya beliau. Salah satunya beliau. Podium kalau tak salah saya nombor 4. Lebih kurang. Tak ingat, dah kena check balik. Kalau salah maafkan kami. Kami laju 7.396. Ya. Iaitu adalah pelumba daripada Selangor. Daripada Selangor